tenang ya kili lo. Langsung numpak langko. Berapa lagi? ลองคอมลองพี่ตะลังเหรออะไรบาหุบาลีลังซุนไกลตาบาหุบาลีลังซุนลังงองลังซุนงองอินเนี่ยบ้างอารมณ์สิได้ไหมเหรอ
Video shoot tangan lah ya. Tapi apa nanti? Pelan tak? Mana ya? Ada yang cakap juga lah. Bati, Ongki. Hey, Thiru. Thiru, Thiru, Thiru. Dan nanti. Ah, tim bot बारिश भी नहीं आया, मौसम भी अच्छा है। चलो फिरो नमन फिरो, वाड़ सो गयो, अम्मा को तो जल्दी। Memang eh, rum cina tak apa ya. Ani sokuri lah tapi memang eh. Anak tim kelang, meh deh. Cakap. Dah lepas ni. Hidup tak klim ni deh. Ikat tiok. Adin dah teror do pe. ก็เลยโอ้ก็เลยถึงช่วงนี้ถึงโอเคถึงโอเคอ่ะที่โรกี้อ่ะที่โรกี้อ่ะงี้ดีโอ้แต่ดังละตอนนี้ก็ยังอ่ะไปยังลังก่อนยังเล็กเลย Jinso mimi yang itu di? Apa yang lang gula? Oh.